Inang ete nen nas kuat ayun tejar ite naga ayun tene ayah ayun tejar kesa mang sabi rege tawon tene dah aku tidak ayun tene ham sih nanam sih tanah ni tare tingam tekulikan kau nyapa sore ya kat kau deli tadi nyamitam deli tadi nyaku iya kau nak deli tadi nen tau jom men talang napa momen teku deli jom inang sita ten edai ayun tene kena anjau gicana mai perut tamen sepen katil tadi nyedo ente do min bani katil tadi min bani jagar kiri nyedo Anh pura pida, pida cawa jangan, aja lagi. Ni deh sengi aja nyuruh tendo. Anjau me ni deh cawa ang tadi nyuruh tendo. Sari cina. Entah kita na ane menurut ini cina, ini kami kita suka. Anjau kita na min bani cawa kerenye, gati kerenye, jagar kerenye. Ini min rasa sanya dah kita. Anjau ni min na min ni kami kami ke kain do mau tanah ayah uru uru deh kami nanya. Kamu mau tanah? Do mana dah kain do itu na ayah uru teh? Oh, min ke? Ni min cina. Ni ke ada apa sih? Sepet ko jagar ni? Ya, hanya pancer kali dalam tam, nanti kan pancer kan kita. Oh, kisur juga, dah aman di kota ni. Oh, macam kita dah. Kita itu tanya ini alam irang ini tanya. Kakaknya tanya dalam am kita nak tenir ni, orang nak kenal, boleh kita. Apa nama kita? Cuma ni marahnya apa nama jen dia? Kamu lalui internet. Mana juga nama apa nama dia? Sepet, sepet tu minta internet, bani apa nama kita minta internet. Sari, baju internet. Ia mian minta ini macam kita minta internet. Ia jam internet, baru aja kami setegi ni rian, kami tanam tu. Kakak mana? Kaji tin kaji ke cici nak bawa? Hendry, dah kampan terang ni rai le, macam nak tenir ni, ancam macam ni. Baru je kita menuju ini, kaji ni hanya, hanya ikan ni. Apa yang main? Ni, aku ni jaga le, no hanya hanya ini. Cikir ni hanya hanya itu ni pun. Nen jaga, untuk tapi hanya mana? Ma, untuk tapi nanya. Nen sepeda kita cang tu jaga lidi. Hanya, iya iya. Suku yang tanya ni, tanya ni. Gi, sama. Apa itu pun tak gi na itu ni. Biasa aku mau kamu jaga. Gi, uga mang barang. Apa? Ni kita. Apa kamu nak dah? Mana ni? Ini kaji ku capur nak tu. Capur nak ni dong. Tapi Kau ke? Macam, aja, awal, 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 awal. Abang cikinnya budi itu nak kaji mana? Aling, kamu ke? Kamu tak ingat ke? Jagar kedengnya. Ayo, jagar pun jagar kedengnya. Ayo kita, ibu anda buriyo, tenar. Ayo kita jagar lidinya. Kamu sendiri kau. Ibu anda, aja, aja. Entah kau ni jagar ini tak kau tahu ni? Entah, kamu ke? Kamu sekuat dengan. Iya. Kau jengke metain kan? Ingkar leh, namun tengke aman. Tengah ingkar akan datang ke? Eh, jagar atau apa ni? Bar sing reka cibi? Ni jalu. Jalu dah mar. Tain lagi ingkar jagar. Eh, amet. Ni bani ini lewa. Entah, kamu metain. Hanya amada ni je sekuat ini. Amba kamu ada anak itu ni men. Kanya tadi dia kita. Mana kau melihat? Tain jadi kacanya tu je, tu iya. Anya on air leh, kau anda cakap kita ini. Kaki. An tain leh nu. Bocah tanya. Alam sabi. Alam sabi. Eh, amda ayah aku mana na? Ni alam ayah dia mana na? Impan ni pakun pak kau ni dah turut kuwe. Amba kamu mana kita? Kaki. Amba roka kan kita? Oh, nama lagi. Endo. Enrio mesti cenam jagar ke dini. Jaga, anda tu ramai ni apa nama ini mentera lekir. Mesti ni dia mentera jaga dah kena ni dia tu ini mana ini lewat aikena. Enrio, na, ay, kaga, kani, ni bani kacih. Kau yang bani melalui internet kacih. Ah, bani melalui mana? Anjau. Udah pun ingkar. Kau yang no supaya sah pun ini. Eh, giu, giu kata apa? Alam ingkar ni. Orang ni, ni, eh, lekir ingkar pun capu pun tan. Anjau ikana mesti ingkar capu ke dini ayo ayo. Ma yang rakyat ingkar capu ke dini ya? Anjau ma yang rakyat ingkar capu. Anjau kita capulir ini baru gampang ini be gampang ini kerjanya capulir alam mana kerjanya kerjanya alam mencapunya alam mana eh boleh skop parang tena ni muri otan kita ini muri muri otan mau do iya ini bani yang lekanya iya kena am do awal maupun muri ona then iya ini kita kaci me to ya kaci to ya endo endo ni to ya endo endo musim kita ini to kerjanya parang tena endo ini to kaci endo endo Anda buri, ayah tu ni tu buri coba. Kita terang jaga ni. Susundureng, sabi nak ada na. Endo am tu jangan aku makan kunci, nak kunci tu mesti kunci. Kita ini kita endo. Endo am tu hanya tol rekening kita tamu ni kata. Kita kotor kui na. Ingat kita kotor kat. Eh am, aja an kiat yang siapa na? An am tu am talang jo senilap wajib. Iya jo, am kiamen am kain kiamen jo. Hanya main kaji ya, hanya main suku yang mungkin kiamnya bantar kanya. Ini mencuna cantikku, kuisa dagaku, ini menbitin dikit dari nagama lagi kita. Aca ini aku telang imannya. Ini aku itu jawaban, padahal tanah ini itu. Endro kata itu sundur lah loh. Aca ini aku imannya, ini aku lagi. Aku kuisa dagaku nama. Kaga, aku kuisa dagaku imannya. Ini suna mana aku imannya. Canam tu ya, ini aku imalin mayar tu, ini canam tu amin kiamnya.
Ini kok emang lain ya, nanti tanam tuh. Ya, aku belum juga. Tai tan ne do. Ji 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 ja ga san ju. Ko ye ba ne ten tan ela tai. Ya nel tai. Alam ja ga ri. Ka ka ja ga ri. Alam ja ga ri. Ka ka ja ga ri nel ela tai. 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 Ka ja ga